Mohammed bin Hamzah adalah individu yang mencipta bendera Jalur Gemilang. Beliau dilahirkan pada 5 Mac 1918 di Hospital Kandang Kerbau, Singapura. Mohammed mendapat pendidikan awal di Sekolah Rendah Bukit Zahara dan seterusnya ke Maktab Sultan Abu Bakar. Beliau kemudian melanjutkan pelajaran di Raffles College, Singapura yang dibiayai Kerajaan Johor dalam jurusan seni lukis pada 1936. Pada 1937, beliau memulakan kerjaya sebagai penyurih di unit kejuruteraan Jabatan Kerja Raya di Bukit Timbalan, Johor Bahru. Mohammed mula terlibat di dalam pelbagai jenis tugasan mereka, termasuk mereka kad jemputan diraja, hiasan-hiasan sekitar Johor serta membuat pelan dan reka bentuk. Hanyalah pada suatu hari, beliau menyertai satu pertandingan yang dianjurkan oleh Majlis Perundangan Persekutuan Tanah Melayu bagi mereka bendera Tanah Melayu yang bakal memperoleh kemerdekaan pada waktu itu. Terdapat 373 penyertaan secara keseluruhan dan rekaan beliau yang menampakkan pengaruh bendera negeri Johor telah menjadi salah satu daripada 3 reka bentuk yang terpilih bagi penilaian terakhir. Menerusi undian umum yang disiarkan oleh The Malay Mail pada 29 November 1949, reka bentuknya telah meraih 42% undian sekaligus dipilih sebagai pemenang. Dan pada 23 Februari 1950, rekaan bendera beliau telah diperakui oleh Majlis Raja-Raja. Pada 19 Februari 1993, Mohammed bin Hamzah telah menghembuskan nafas terakhir ketika berusia 75 tahun akibat penyakit asma.